cakap. Dah lah dia menonggeng. Lagi sikit tengok tu. Sini ranjang. Sana tu ranjang. Mana-mana ranjang. Pedas lah. Cakap. Dah lah dia menonggeng. Lagi sikit tengok tu. Nampak? Jue pun tak ada buat macam tu, ya? Dia buat perangai tau tengging-tengging. Kau nampak ni? Nak buat biar ikhlas. Nak lagi kan tengok YouTube tadi? Sebelum tu korang like kedua-dua YouTube channel kami ni. Jom tengok balik YouTube tadi. Cakap. Dah lah dia menonggeng. Lagi sikit tengok tu. Nampak? Jue pun tak ada buat macam tu, ya? Dia buat perangai tau tengging-tengging. Kau nampak ni? Nak buat biar ikhlas. Jalan-jalan jumpa biawak. Saya suka dekat awak. Jalan-jalan jumpa katak. Awak suka saya tak?